Selamat sejahtera saya ucapkan. Saya Evi Erlinda, senang untuk berkongsi tentang kontroversi semasa mengenai homosexuality. Tajuk ini menceritakan konflik mengenai sebab dan implikasi homosexuality telah merebak ke mahkamah dan forum dalam masyarakat. Satu isu baru-baru ini melibatkan sama ada negara harus mengiktiraf secara sah perkawinan antara orang yang sama jantina. Pada tahun 1990, pasangan lesbian di Hawaii memutuskan untuk berkawin. Seperti pasangan berkawin yang lain, mereka sedang bercinta, tetapi mereka mahukan pengiktirafan undang-undang atas kesatuan mereka untuk melanjutkan perlindungan oleh insurans perubatan seorang wanita kepada yang lain, karena hanya orang yang sudah berkawin sahaja boleh menerima perlindungan sedemikian. Apabila kerajaan negara menolak permohonan pasangan itu, mereka memfailkan saman di mahkamah. Pada tahun berikutnya, Badan Perundangan Hawaii meluluskan undang-undang yang mentakrifkan perkawinan sebagai penyatuan hanya antara lelaki dan wanita. Dan Mahkamah Agung menangguhkan pendengaran semula kes itu, sehingga Suruhanjaya khas mengeluarkan laporan. Pada Desember 1995, Suruhanjaya mengesyorkan untuk menghalalkan perkawinan sejenis karena ahli tidak dapat mengenal pasti sebab yang kukuh untuk tidak mengiktirafnya. Walaupun kes itu berasal dari Hawaii, isu itu mencapai kepentingan nasional karena kepercayaan penuh dan klausa kredit perlembagaan Amerika Syarikat hampir memerlukan negara lain untuk mengiktiraf perkawinan Hawaii yang sah. Dalam arti kata yang lain, pasangan yang diiktiraf secara sah sebagai berkawin di Hawaii boleh menuntut status berkawin di 49 negara yang lain juga, melainkan negara tersebut meluluskan undang-undang yang secara khusus menahan pengiktirafan dan mahkamah membenarkan statut tersebut kekal. Prinsip yang sama mempengaruhi perceraian, seperti perceraian yang dibenarkan di satu negara diiktiraf di semua negara yang lain. Negara bertindak balas terhadap keputusan Mahkamah Hawaii dengan memperkenalkan undang-undang yang menahan pengiktirafan perkawinan sejenis. Walaupun sejarah panjang perkawinan bukan tradisi, meluluskan undang-undang pada tahun 1995 yang telah menafikan pengiktirafan perkawinan yang tidak mematuhi Undang-Undang UTA. Pada tahun 1996, South Dakota mendefinisikan perkawinan di negara itu sebagai penyatuan antara seorang lelaki dan seorang wanita. Penyokong telah mewajarkan undang-undang seperti ini dengan rasional bahwa negara mempunyai kepentingan dalam menggalakkan perkawinan heteroseksual sebagai jaminan terbaik persekitaran yang memuaskan untuk membesarkan anak. Dua lesbian bersama 7 pasangan gay yang lain memfailkan saman undang-undang pada tahun 2003 yang membawa kepada perkawinan sejenis yang sah di Massachusetts. Mahkamah Agung Negara memutuskan bahwa selagi pasangan bersedia untuk memikul tanggung jawab keuangan, sosial, dan undang-undang perkawinan, mereka juga harus memberikan faedah perkawinan. Mahkamah memutuskan bahwa pasangan sejenis tidak boleh dinafikan faedah tersebut, sekaligus membuka pintu untuk perkawinan sejenis. Lesbian yang memfailkan petition, Julie dan Hillary Goodrich, telah berkawin pada 17 Mei 2004, yang juga merupakan hari pertama perkawinan sejenis menjadi sah di bawah keputusan mahkamah. Selepas Undang-Undang Massachusetts, beberapa negara menghalalkan atau sedang dalam proses menghalalkan perkawinan sejenis. Connecticut dan Iowa berkawin, diikuti oleh Vermont dan Maine pada tahun 2009. New Hampshire membenarkan perkawinan sejenis pada tahun 2010 dan terdapat juga beberapa pasangan berkawin pada tahun 2009, serta California mengadakan perkawinan sejenis selama 5 bulan pada tahun 2008. Kerajaan Persekutuan masih tidak mengiktiraf perkawinan sejenis. Tinjauan pendapat nasional mendedahkan tentangan besar terhadap perkawinan sejenis. Oleh itu, tinjauan yang dijalankan oleh NBC News pada tahun 1995 melaporkan bahwa 60% tidak bersetuju dengan pengiktirafan undang-undang untuk perkawinan sejenis, manakala hanya 26% diluluskan dan yang selebihnya responden tidak membuat keputusan.
Secara ringkasnya, ramai pihak yang tidak menyokong mengenai perkawinan sejenis ini, tetapi mereka tidak berputus asa untuk meminta persetujuan dan pengiktirafan daripada pelbagai negara. Inilah antara isu yang sering diperdebatkan oleh masyarakat sehinggalah pada masa kini. Itu sahaja dari saya, sekian dan terima kasih.